Bato Türkische Kornatürche. Ya sok apsa. Oke, sudah sampai guys, sudah sampai. Sudah sampai dekat Leju Belajana. Leju Belajana. Tapi secara sebut tenda sebenarnya secara sebut tenda sebenarnya adalah Lebih Biana. Lebih Biana tu. Satu pada tahu je yang percaya Lubiana tu. Dekat 15 dia tu dia je Lubiana. L-U-B-I-A-N-A. So sekarang macam biasa kita kat mana? Pen map di buat apa? Wi-Fi free. Sebab nak download maps. So dia pergi Airbnb. Sebab sepatutnya Airbnb dekat je kat sini. Cuma kita tak ada maps. Oh guys, ada banyak selection bahasa. Okay, tu je nak tunjuk. Bye. Saya rasa kita ada fillet. Kita tengah tunggu map di download. Baru 50%. Wi-Fi map dia terlalu lambat sebab terlalu ramai. Guys, kita dah sampai Airbnb guys. Ni kita mula masuk. Macam ni lah kita tengok. Lepas tu jalan. Sebelah kiri ni ada ruang. Haa, macam tu. Okay, keluar semula. Then we will see. Macam ni. Terus ada dapur, kabinet dan sebagainya. Atas ni ada apa ke? Kopi, macam tu lah, gula. Kita ada, aku tak lagi beg, Allah. Ada mangkuk, ada pinggan. Ada cawan. Ada bau buluk tu. Ada cutlery dan sebagainya. Okay, dah ada. Ni peti. Oh, convenient ya peti. Ni periuk-periuk. Tu sampah. Opso. Ah, lepas tu wifi, aircon. Kita ada aircon kat sini. Semalam tu ada aircon. Ada meja makan. Lepas tu, satu bilik. Ini bilik. Assalamualaikum. Okay. Lepas tu ada ni. Almari. Almari yang besar. Katil queen. The view. Kalau train lalu malam ni, si pisin. Boleh tutup dengan blinder macam ni. Lepas tu. Lepas tu ada satu lagi bilik. Point queen. Oh ni I guess. King. Lepas tu ada kabinet. Ada cermin. Pun sama. Tingkap dengan view yang sama. Okay. Cantiknya. Ada kabinet. Tak siap lagi ni. Sabar. Lepas tu tandas. Ada bathtub. Ada washing machine. Shower. Ada hair dryer. Macam biasa, pakai tisu. So, berakhirlah semula di pintu utama. Sekian. Bye. So, kita nak pergi Central Market sekarang. Cepat sangat ni. Nak pergi Central Market sekarang. Dah pukul 4. 2 minit. Betul. Satunya kita nak start dengan Dragon Bridge. Tapi dalam maps, tak boleh. Tak ada. Yang dia cakap tadi, out of service lah. Tak boleh. Kalau tak sampai dah dekat Dragon Bridge kau tu. Dia yang letak Dragon Bridge tu. Sebab dia yang settle Viana. So sekarang kita pergi Central Market. Bye semua. Tengok guys, kita dah sampai. Dia orang ni nak naik atas tu. Tapi tak tahulah berapa euro. Kita masuk guys. Just the museums or just the ride? Just the right. Are you students? Yes. You have student IDs? Yes. Mm-hmm. For euros. But we are not from here. Doesn't matter. Okay. You can get a discount if you're students. Thank you. All right. So it's 4 euros and 50 cents for first. So, pada pendek. Bagi aku dapat duit. Cukup. You play together or separately? Together. Four? Yes. May I ask where
Jom guys, kita nak naik ni guys. Oh, tinggi. Guys, nothing really happened right here. Macam kita just naik je. Lepas tu macam okay, tengok the view. And me. Dia macam okay. Lepas tu macam ambil gambar, snap. Tu je. Macam tak je apa-apa sangat pun. Guys, kita orang berlega-lega je guys. Aku pun tak tahu nak tunjuk apa. Dia macam castle. Nampak? Ada castle, ada princess. Wih. Mega princess. Tu ada yang ikut trip, yang bayar. Kita orang, pala tau je lah apa lagi. Datang ambil gambar belah. Astaghfirullah. Don't do that. Sekarang kita dekat. Kita dekat Ljubljana. Ljubljana. Okay, Ljubljana. Slovenia ada orang tengah jogging. Sekejap pun tengok ada orang jogging sekejap lagi. Haa, macam teka. Macam rumput bergerak. Inilah Central Marketnya guys. Tapi dah tutup. Dia tutup pukul 4. Sekarang dah pukul 5. Awal lah pukul 4. So tak sempat tahulah apa yang ada. So sekarang kita road tu Dragon Bridge. Dia dekat je. Tu kat situ depan tu. Ni Dragon Bridge. Tapi tiba-tiba dia nak pergi market pula. Market apa ni? Market apa tu? Oh tu sana. Tapi literally semua dah tengah kemas. So dah tutup-tutup. Itu dah kemas. Kita sampai di Dragon Adlina guys. Ada 4 setiap penjuru. Ada seekor. Total 4 lah gitu. Ni je lah bendanya. Tapi ambil je lah gambar. Ha. Ni macam signature of Ljubljana lebih kurang. Itulah. So tak ada apa-apa sangat dekat Dragon Bridge ni. So kita memang tengok-tengok dan ambil gambar macam tu je. So lepas ni kita nak pergi makan dulu kot. Kebab. Turkish restaurant. Halal restaurant. InsyaAllah. See you there. Annyeong. Guys, kat tepi tu je guys. Kita orang corner sikit. Lepas tu kat sini dah. Wow. Look good. Halal guys. Dia tahu macam like. Dah tengok kat dalam tapi tak ada buka. Dan dia panggil untuk macam kita nak select apa kat dalam tu. Nak letak sayur apa macam tu lah. Lepas tu kalau yang cheeseburger pun dia panggil nak letak. Nak letak sedap sos ke apa semua. And this is the pizza salami. Ni sama je macam Parisa. Tapi besar lah untuk 6 euro tu. But worth it. Ni adalah dinner dan lunch. Okay. Kita dah siap makan. Lepas tu sekarang kita nak ke Tivoli Park. Lagi 1.1 km. Lepas dah perut kenyang, jalan. Wow. Tu ah, tu sprinkle air. Kepercayaan dia. Tengok ni. Sebab ada church di sekeliling. So tak pelik lah. Kepercayaan dia tu. Sekian, terima kasih. Guys, dah sampai guys. Ni bawa betul-betul Tivoli guys. Kita dari sana tadi. Dah melintas, dah sampai sini. Sumpah besar dan cantik. Dia nampak hijau. Dia macam ni lah. Okay, kat Malaysia pun ada taman macam ni.
Okay. Itu bunga cantik tu, Bi. Aduh, aku nak duduk jap penat. Sekarang dah pukul 7:45. Kita road home dan phone aku ada 6%. Sebab tu kita tak update apa-apa sepanjang aku apa yang berlaku tadi. So sekarang tinggal nak balik je. And sekarang kan. Okay, bye. Dah sampai guys. Mari kita pulang. Kau buat video apa macam tu ikut? That's the bus, guys. Raya tanya. Okay, tak apalah gelap pun update kan. Sekarang pukul 5 pagi. Lepas tu, semalam habis gitu je hari kita. Aku dah end molek pun. Buat apa dia bercakap dengan Nuni, pening. Okay, that's all. Thank you.